Makluman awal kejadian seorang pengawal keselamatan dan seorang rider bergaduh di sekitar menara IQ TRX baru-baru ini. Menurut orang awam, kejadian berpunca daripada pengawal keselamatan tersebut tidak memberi izin kepada rider untuk naik ke atas bangunan tersebut. Bagaimanapun, rider itu didakwa berkeras mahu naik ke tingkat atas kerana diminta oleh pelanggan. Susulan dari itu, rider berkenaan dikatakan telah mengeluarkan kata-kata makian kepada pengawal keselamatan terbabit. Menurut info, pengawal keselamatan telah menelefon individu memakai blazer berwarna merah untuk memaklumkan perkara tersebut. Sejurus selepas kehadiran individu itu, berlaku salah faham dan pertengkaran sehingga kedua individu tersebut bergaduh. Bagaimanapun, tarikh dan waktu tidak dapat dipastikan sama ada kejadian itu berlaku semalam atau pagi tadi. Setakat ini, tiada maklumat lanjut diketahui mengenai kejadian itu. Berikut adalah rakaman orang awam di lokasi kejadian. Apa kau duduk sini kejap? Ya. No, kau duduk diam. Dan lu tekan sakit leher aku, bang. Om, kau really bukan orang sini. Aku orang sini lah. Dia berbahasa dengan orang lain? Sama. Ha? Itu kau cakap dia pula orang lain. Kau nak berawan lagi ke? Kau nak berawan lagi? Stop it! Kau duduk diam kejap. You stop it now! Kau duduk diam kejap. Kau duduk diam kejap. Aku panggil aku duduk kejap. I want him. Tak. Kau sabar kejap. His arms cannot be broken, please. Tak. Kau tunggu kejap. Kau tunggu kejap. Hey, you gonna risk his elbow got broken, guy. Please. No. Calm down. No. That's right. Dia tak melawan dan dia kecil. He will jump. He's not gonna jump. You nampak tak? Dia shilling dia jatuh kat situ. Guys, please calm down. Aku sakit. Seriously, he didn't jump on him. I am the witness here. He did not. I saw. Okay, the second time because he keeps on provoking. You are keeping provoking. I told him calm down. No allow means no allow. Yes, I understand, but I ask for your consideration, right? Please don't hurt him. He jumped him. Why? They kata motor semua tak ni sini, mana boleh hantar sini pun. He jumped him twice. Saya cakap saya akan bertanggungjawab sebab dia datang ke sini kerana saya. Tak, saya yang panggil. Dia ni buat kerja. Dia ni arahan dia untuk halang dia untuk lalu sini. Betul, tapi saya pun minta tolong dia untuk datang kat sini. Saya cakap cepat-cepat kita selesaikan sebab saya selesai. Bingung. Kenapa dia nak kena lompat dekat dia tadi? Sebab saya minta responsibility. Saya kata saya akan bertanggungjawab tapi biarkan dia lepas. If anything, kalau you kena marah, I akan bertanggungjawab. Saya faham, betul. Ini betul. Tapi asalnya satu muda dekat Menara TRX pun. Saya tak boleh mengalami hal itu. Tak boleh. Ya, kalau ada apa-apa. Sini kamu orang ni pun. Saya pun Sabah tau. Awak anggap orang Sabah orang luar ke? Dia bukan orang luar tau. Nah, open your coin, saya. Boleh tak saya tanggungjawab atas benda ni? Dia datang kat sini sebab saya tau. Saya nak order benda ni, lalang move ni. Let me be responsible. I'm the one who called him here. I had no idea that Lalang Move motorbike is not allowed here. And it was just for a quick transfer. Then when he jumped here? Because he keeps on provoking him. And I said, come on, let's calm down. He said nicely to wait for the security guard to come here. Then why he jumped? Because he already wanted to left. And then he keeps on holding the motorbike. He already touched me now. He already touched me before. And then you wanted to report him, right? Yeah, I saw it. But then we just wanted to quickly end it. No, it become like this. Okay, now what are we going to do? You tell me. What's next?
What are we gonna do now? I'll punch him. Oh. I'll punch him really bad right now. Seriously, he doesn't make any argumentation or problem with you pun. Dia buat problem dengan dia. But he been daring this guy. Oh, kau orang luar itu ini semua, okay? So, I'm stepping in. He's my colleague. You orang yang educated. You professional macam ni. Tak manis tau macam ni. You sorry kepada siapa? I sorry pada you, I sorry pada dia, I sorry pada ni. Dan ni pada kesian sebenarnya. You tak, you kena control. Calm down. Sakit tau. I pun martial arts juga. You buat contoh sakit tau kat dia. I tahu mungkin dia ada martial arts. But then you look at his friend. He's small. How you want? Compassion? Sympathy? I understand that, but the moment I said calm down and stop it,